Adza'u bih bermaksud mereka menyebarkannya. Allah Ta'ala celah mereka ini. Dan Allah sebut sifat menyebarkan sesuatu berita sebelum mendapat kepastian tentang kesahihan berita itu sifat si fasik, sifat si munafik. Berapa ramai dalam masyarakat hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Opek dalam program Ngaji Bareng. Apa kabar semuanya? Saya harap semuanya baik-baik saja dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan kali ini kami akan mengajak Anda untuk ngaji bareng bersama saya, tentunya untuk menambah pengetahuan kita, untuk menambah gizi hati kita. Siapa tahu sebab kita ngaji bareng pada kesempatan kali ini kita lebih mudah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan perlu diketahui bahwa yang akan mengisi pada ngaji bareng saat ini yaitu Ustadz Wadi Anwar, yang mana Ustadz ini juga luar biasa sekali ya ilmunya, pengetahuannya dan cara penyampaiannya, Masya Allah luar biasa sekali. Dan bagi Anda yang mengaji pada saat ini, saya jamin Anda tidak akan pernah rugi dan Anda akan mendapatkan hal-hal yang baru di dalam hidup Anda, dan mungkin ini merupakan salah satu hal yang bisa menjadikan sebab untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Seperti biasa, bagi Anda yang ingin menonton video aslinya silakan kunjungi link di bawah deskripsi ini. Dan bagi Anda yang mau ngaji bareng bersama saya, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Tazkirah Ustaz, Masya Allah. Amril ammah. Akhrajahu Ibnu Majah, hadis diriwayatkan oleh Ibnu Majah. Artinya daripada Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allahumma shalli wa sallim wa barik akan datang pada manusia tahun-tahun yang penuh dengan ketandusan. Allah. Kemarau panjang. Dan pada waktu itu si pendusta dikatakan benar. Allah. Dan orang yang benar dikatakan pendusta. Astagfirullahaladzim. Pengkhianat akan disuruh memegang amanah, diberi jabatan, dan orang yang amanah dikatakan pengkhianat, tidak diberi jabatan. Dan yang berpeluang berbicara hanyalah golongan Ruwaibidah. Sahabat bertanya, apakah Ruwaibidah itu wahai Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, orang yang kerdil, dan sebenarnya dia itu hina dan tidak mengerti mengurus orang ramai. Hadis riwayat Al-Imam Ibnu Majah. Tajuk hadis ni Syekh Fahmi bagi ni tuan-tuan, pengkhianat akan dianggap dan dipandang sebagai orang yang jujur. Allah. Dan di akhir zaman, orang hak betul-betul jujur ni, hak baik ni, orang panggil pengkhianat. Astagfirullahaladzim. Satu. Tengok. Tak saat kita baca semua orang faham. Tapi kalau renung sikit je, tuan-tuan renung 3 saat lagi je, hadis ni kita nampak membayangkan kepada satu keadaan yang berat, yang kritikal di akhir zaman. Nombor 2, hadis ini tentang tanda kecil kiamat. Ni kalau nak tak perasan hadis ni Syekh Fahmi Bukmai nak bagi tahu salah satu daripada
ratusan tanda kecil kiamat yang digariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis ni tanda kecil kiamat. Apa tanda kecil dia? Kata Rasulullah, ni hadis ni tak berlaku lagi zaman Nabi, tak ada. Tuan-tuan, hadis ini belum, keadaan yang Nabi cerita ni tak ada zaman Nabi. Allah. Tak ada zaman sahabat, tak ada zaman tabi'in, dan tiada zaman tabi'in. Itu yang ketiga tu. Yang ketiga tu. Suasana ni yang Nabi sebut ni. Suasana yang tajuk tadi ni. Kemudian yang keempat. Bila Nabi sebut dekat dengan kiamat, kamu akan tengok apabila hampir dengan kiamat, antara tanda kiamat yang akan kamu saksikan ialah kebanyakan orang Islam dan kebanyakan manusia, bukan Islam saja, kebanyakan manusia di atas muka bumi ni menganggap orang jujur itu pengkhianat, dan mereka akan menganggap yang khianat itu yang jujur. Astagfirullahaladzim. Allah. Yang kelima ke berapa saya tak tahu dah. Ini pengajaran hadis ni. Yang saya duk cerita ni. Pengajaran hadis. Yang kelima ataupun yang keenam ialah hadis ni ada riwayat yang satu lagi. Yang ni Ibnu Majah. Ada lagi riwayat, riwayat lain dia tambah sikit di depan tu, perkataan lain yang bagi maklumat baru kepada kita, iaitulah Nabi sebut inna amamad dajjal. Hadis ni Nabi kait dengan perkataan dajjal, dan hadis itu juga sahih seperti mana hak kita baca ni. Yang ni hadis sahih. Ada satu lagi hadis kembar kepada hadis ini, sama lah, isi kandungan dia sama, cuma ada maklumat tambahan. Tuan-tuan, apa dia? Maklumat tambahan itu ialah Nabi mengaitkan suasana ini dengan kemunculan Dajjal, iaitu Nabi sebut inna amamad dajjal sinina khadda'ah. Dia beza sikit ni, dia macam kembang, beza sikit. Maklumat yang Nabi tambah ialah Nabi sebut kepada kita semua, sesungguhnya dekat-dekat dengan kemunculan Dajjal, sinina khadda'ah, tahun-tahun yang penuh dengan penipuan. Yang ni apa dia? Yang dalam hadis ni dia sebut akan datang satu zaman. Zaman ni bukan zaman Nabi Musa, bukan zaman Nabi Sulaiman, bukan zaman Nabi Yusuf. Akan datang satu zaman, hadis ni maksudnya zaman di kalangan umat Nabi Muhammad. Akan mai satu masa di kalangan umat Nabi Muhammad, tahun-tahun yang penuh dengan penipuan. Ini hadis ni. Hadis lain kembang pada dia, Nabi sebut dia punya muqaddimah dia lain sikit, iaitu maklumat tambahan. Nabi kata inna amamad dajjal. Apa dia maksud inna amamad dajjal? Yang ini bukan huraian saya pun rujuk para ulama bagaimana mereka menghuraikan hadis ni. No? Tiap-tiap hadis yang kita baca, satu pun tak ada yang saya hurai daripada poket saya. Semua main daripada pandangan para ulama yang melihat ratusan ribu hadis baru dia hurai. Saya ambil terus pandangan dia, hurai di sini. No? Sebab dalam kepala saya tak ada ratus ribu hadis. Sebab tu saya kena bergantung dengan huraian para ulama. Jadi tuan-tuan sekalian, maklumat yang keenam tentang hadis ini ialah hadis ni, kalau tuan-tuan nak kongsi dengan kawan, dengan anak-anak di rumah, ahli keluarga, hadis ini berkaitan dengan
dekat-dekat kemunculan Dajjal. No? Depan tu Nabi tambah, dalam riwayat lain Nabi tambah inna amama Dajjal, lepas tu dia punya isi tengah dengan ending dia sama. Isi tengah dengan ending dia sama. Nah, cuma kita tengok hadis lain yang kembang dia, kita dapat satu lagi maklumat. Apabila kamu tengok di keliling kamu ramai orang khianat yang diberikan jawatan, ramai orang jujur yang tidak diberikan jawatan, yang tu membenarkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu apabila Nabi sebut antara tanda kiamat, nanti kamu akan tengok pengkhianat, orang panggil dia jujur. Hak jujur, orang ramai panggil pengkhianat. Bila tu ya Rasulullah? Yang tu dekat-dekat dengan kemunculan Dajjal. Ada dalil tak? Ada dalil. Hadis sahih juga, riwayat lain. Riwayat lain, hadis dengan isi kandungan yang sama. Subhanallah. Tuan-tuan, amam Dajjal. Kalau orang tanya dekat-dekat dengan kemunculan Dajjal, dekat tu bila ustaz? Hari ke? Wallahu a'lam. Nabi bagi umum, tapi Nabi abang dekat. Nabi kata dekat. Tuan-tuan, ada satu lagi hadis lain, dia tak sama langsung dengan hadis lain. Hadis ni hak kita baca malam ni, ada satu lagi hadis lain juga hadis sahih yang menceritakan tentang 2-3 hari sebelum kemunculan Dajjal. Tuan-tuan boleh tengok dalam YouTube, saya ada huraikan di tempat lain tentang hadis tu. Yang tu Nabi cerita 2-3 hari sebelum kemunculan Dajjal. Tuan-tuan nak tahu suasana dia, yang tu lagi jelas. Tuan-tuan nak tahu suasana 2-3 hari sebelum kemunculan Dajjal, ada satu lagi hadis, nama dia hadithul ahlas was-sarra wad-duhaima. 3 gelombang fitnah yang akan berangkai-rangkai sehinggalah pada hari kemunculan Dajjal. Kalau hak malam ni, Nabi beritahu beberapa tahun sebelum kemunculan Dajjal. Beberapa tahun jangan duk sebut 3 lah. Sagi buat status pula. 4 tahun lagi akan muncul Dajjal. Bawah tu Ustaz Wadi Anwar. Elok. Kan, buat 4 tahun dia pula duk pergi tafsir 3 ni. Saya rasa ni ustaz duk kata 3 ni. Keluar status update. Saya tak sebut, tapi Nabi sebut beberapa tahun. Sinina khadda'ah. Boleh jadi 5, boleh jadi 9, boleh jadi 12, wallahu a'lam. Tapi Nabi kata tahun-tahun yang dekat dengan kemunculan Dajjal, kamu tengok keliling, hak khianat orang angkat jadi pemimpin, yang jujur orang tak angkat dan tak dengar perkataan dia, orang hina dia, orang tenggelamkan dia, orang tak pedulikan dia. Hak-hak amanah, yang betul-betul amanah, ditenggelamkan. Bukan saya cakap, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak percaya, tak mau percaya, sudah. Saya tak rugi apa. Ya, tapi yang ni yang Nabi ceritakan. Subhanallah. Dan yang itulah yang kita nampak pada hari ini, kan? Ya, betul. Sudah mulai banyak ya orang-orang macam ini ya. Kita tengok balik terjemahan dia. Allah. Akan datang pada manusia tahun-tahun yang penuh dengan ketandusan. Syekh Fahmi dia ambil salah satu daripada huraian kepada perkataan sanawatun khadda'at ataupun sinina khadda'ah. Saya tengok para ulama lain lebih ramai yang menguraikan perkataan sanawatun khadda'at ataupun perkataan sinin khadda'ah itu merujuk kepada tahun-tahun yang dipenuhi dengan pembohongan. Lagi tambah tahun, lagi banyak cerita bohong. Tuan-tuan perasan tak ni? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita duk berasa 2015 dulu tu, ramai orang duk kuih muhung ni, banyak ni. Kan? Ya Allah. Terutamanya yang paling cepat tersebar di media sosial, benda-benda yang muhung. Mai 2016 lagi banyak benda bohong yang disebarkan,
yang dikongsi oleh orang Islam dan bukan Islam. Tak kira dah. Dia tak kira dah. Sebab apa? Sebab yang Islam pun iman hanya tinggal kulit bawang aja, tinggal nipis je. Maka tak ada beza identiti Islam dengan tak Islam. Tak ada beza cara cakap Islam dengan cara cakap tak Islam. Tak ada beza cara jual beli tak Islam dengan jual beli dengan jual beli Islam. Tak ada beza akhlak orang bukan Islam dengan akhlak orang yang Islam. Dia beza nipis sangat. Ya betul. Tang mana? Sekarang Tang sudah main ya. mayang Jumaat. Sudah mulai samar ya. Tang antara mana yang Islam berkhitan. dan yang bukan. Tang buat kenuri. Beza sikit-sikit je. Yang lain tak ada beza. No? Yang Islam pun riba, yang tak Islam pun riba. Yang Islam berbohong, yang tak Islam pun berbohong. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Tahun-tahun yang penuh dengan penipuan. Mai 2017 lagi banyak. Lagu 2018 lagi banyak. Ya betul. Tuan-tuan, dia ke arah menurun ke arah naik? Nabi bagi tahu jawapan dia, semakin jauh umat aku dengan zaman kehidupan aku. Maksudnya Nabi 1400 tahun yang lalu, dia lagi jauh dengan zaman Nabi, manusia akan lagi banyak kejahatan dan dosa yang mereka lakukan. Allah. Orang baik tak ada kau ustaz, orang baik tetap akan ada. Ulama benar tak ada kau ustaz, ulama yang benar tetap akan dihidupkan oleh Allah sampai kiamat. Masya Allah. Kita pernah baca dah hadis tu. Luar biasa. Kumpulan-kumpulan yang memperjuangkan kebenaran dan hak akan tetap hidup bersama dengan para ulama mereka sampai kiamat. La yazalun nas zahirina 'alal haq. Nabi kata tetap akan ada satu kelompok di kalangan umat aku sampai kiamat, mereka memperjuangkan kebenaran, berada di landasan yang benar bersama dengan para ulama mereka. Mesti dengan Semoga ulama. kita bersama orang-orang Mesti seperti dengan itu. ulama. Amin, ya Allah. Dia tak boleh dengan bangsa lain. No? Sebab hanya ulama yang mewarisi ilmu para nabi dan rasul. Sebab ulama yang akan menghuraikan dua sumber utama daripada langit, iaitu Quran dan hadis. Sebab tu dia kena dengan ulama yang benar, dengan ulama yang benar. Bila mai hari ini 2019, berbohong dan fitnah itu menjadi makanan dan kehidupan, Betul, menjadi betul. roh manusia. Islam ataupun tak Islam, tak ada beza. Ya ya. Orang Sudah Islam samar share sekarang. berita fitnah, yang tak Islam pun share berita fitnah. Allah, astagfirullah. Yang tak Islam share berita bohong, yang Islam pun share berita bohong. Sama. 2019. Yang paling menyedihkan, orang awam share berita tak betul, hak ustaz-ustaz share berita tak betul juga. Dia pun share. Allah. Saya ada berapa belah grup kan. Hak ustaz-ustaz, grup tu pun tak larat left. Saya jadi add grup ni lah, ustaz ni lah apa grup. Keluar satu iklan, rumah anak yatim dikosongkan di alamat sekian. Sesiapa yang nak ambil anak yatim, sila hubungi nombor di bawah. Dia pun bohong. Anak yatim umur berapa orang apa semua. Maklumat cantik ni pun. Mohong. Allah. Yang share siapa? Kawan-kawan kita. Mudah ya melakukan tindakan kriminal seperti itu ya zaman sekarang ya, dan sudah banyak memang. Allah. Tak ada dah teliti. Kan dia bubuh nombor telefon kat situ. Tiap-tiap penipuan disertakan nombor telefon. Sampai hak penipuan hak terbaru ni, depa ambil gambar satu orang budak, pemuda ni banyak berdakwah kepada orang-orang di jalanan yang murtad, orang pang apa semua ni. Pemuda ni, depa ambil gambar dia, bubuh dalam Facebook ke IG saya tak tahu. Lepas tu lepas bubuh di bawah tu, dia kutuk Allah, dia kutuk Nabi Muhammad. Allah. Pakat share. Saya tengok. Kita tengok dapat berita tu, ish budak ni muka orang Melayu Islam ni. Ai dia hina Tuhan teruk-teruk ni.
Dia hina Allah teruk-teruk. Kita niat dalam hati kita, pasal apa dia buat macam ni? Kita tanya dulu dalam hati kita, sebab ada lagi, percaya ada lagi. Yang jenis dapat berita, kemudian sebar terus tanpa tabayun, tanpa meneliti kesahihan, yang tu sifat fasik yang disebutkan oleh Allah 1400 tahun yang lalu. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khauf adza'u bih. Dalam Quran tak perasan. Orang hari ni tak perasan. Dahulu di zaman Rasulullah, sifat fasik dan munafik, bila dapat satu-satu berita, berita apa pun, betul ke, tak betul ke, fitnah ke, orang nak perang ke, orang aman ke, adza'u bih. Adza'u bih bermaksud mereka menyebarkannya. Allah Ta'ala celah mereka ini. Dan Allah sebut sifat menyebarkan sesuatu berita sebelum mendapat kepastian tentang kesahihan berita itu sifat si fasik, sifat si munafik. Berapa ramai dalam masyarakat hari ini? Ya betul. Mudah ya, zaman sekarang mudah melakukan hal itu, mudah sekali. Sebab ikut dan Dua kita dilindungi ya Allah. sebab sampai ke kelompok ustaz-ustaz pun tak kira dapat berita nampak baik, jawatan kosong, imam di masjid sekian-sekian, di surau sekian-sekian, gaji pokok 2,500. Teliang tak? Meleleh-leleh tengok. 2,500, rumah disediakan, yang sudah berkahwin diberikan keutamaan, yang 30 juzuk diberikan keutamaan, boleh memberikan tazkirah diberikan keutamaan, sekian. Menipu. Berita tuan-tuan, iklan tipu. Tak ada pun. Dan iklan yang seumpama itu 2 tahun yang lepas, 3 tahun yang lepas sudah disebarkan, kemudian dibarukan iklan tu pakai sebab pula. Tuan-tuan perasan tak iklan hak lama-lama? Fitnah dan berita bodoh ini hanya akan tersebar bila mana dia sampai di tangan orang-orang jahil, dan dia akan terhenti bila dia sampai di tangan alim. Masya Allah. Sampai kat tangan orang alim, berita fitnah dan berita bohong takkan pergi ke mana. Duduk di situ stop. Astagfirullahaladzim, na'udzubillah. Itulah tadi ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz Wadi Anwar. Semoga kita semua bisa mengambil hikmah dari apa yang beliau sampaikan, dan semoga kita termasuk golongan orang yang tetap percaya kepada orang yang jujur, dan kita tidak akan pernah menganggap bahwa seorang pendusta adalah orang yang jujur. Astagfirullahaladzim, apa yang beliau sampaikan barusan, saya kira sekarang sudah banyak sekali dan sangat mudah sekali melakukan hal-hal untuk menyampaikan atau share berita bohong tanpa tabayun terlebih dahulu, tanpa mengklarifikasi bahwa apakah berita ini betul apa tidak dan lain sebagainya. Astagfirullahaladzim. Dan itu merupakan hal yang mudah sekali kita lakukan, apalagi di zaman sosmed seperti sekarang ini, di Facebook, Twitter, Instagram, TikTok dan lain sebagainya. Mudah sekali untuk menge-share hal-hal yang tanpa kita ketahui apakah ini benar atau tidak. Maka dari itu kita harus banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama saya sendiri, semoga kita semua dijadikan orang yang selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa menjalani kehidupan ini sesuai dengan apa yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira cukup ngaji bareng pada saat ini. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.